Bagi pihak seluruh rakyat jelata sekalian, patik dengan penuh ta'zim merafak sembah, menjunjung setinggi-tinggi kasih di atas limpah perkenan duli-duli tuanku berangkat mencemar duli ke majlis pengisytiharan daerah Bangan Datuk. Patik mewakili tuan, mewakili rakyat tuanku di daerah ini ingin menzahirkan ucapan junjungan kasih setingginya atas perkenan kebah duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Tuanku untuk berkenan mencemar duli bagi mengisytiharkan penubuhan daerah Bangan Datuk ini. Ampun Tuanku, patik.